أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم <applause> السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا معلم إبراهيم العلم علمنا ألم ويا مفهم سليمان الحكم فهمنا Faqahmanna Ha Sulaiman wa kullam atayna hukman wa 'ilma wa sakharna ma'daudan jibaala yusabbihu wa at Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat lagi sama-sama kita berada dalam majlis ilmu sempena ini dan insya-Allah kita teruskan lagi sesi tafsir surah Ar-Rahman dan insya-Allah pada pagi ini kita masuk pada ayat yang kelima. A'udhu billahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim Al-Syams wal-Qamar bihusban Wal-Najm wal-Syajar yasjudan InsyaAllah Ayat lima dan enam Ada cerita yang lepas Kita ada kupaskan tentang surah Ar-Rahman Iaitu pemurahnya Allah subhanahu wa ta'ala Dan berikan pemurah itu kepada semua manusia Dunia dan juga di akhirat dan khususkan kepada orang yang beriman itu dengan sifat rahimnya. Dan di antara perkara ataupun perkara yang paling pemurah, tanda pemurah Allah ialah turunnya Al-Quran. Maka Allah Ta'ala cerita di, di situ Al-Nam Al-Quran. Bukan saja turun tetapi mengajar Al-Quran. Dan kita kata yang berikutnya ialah Al-Nam Al-Bayan mengajar pula pengertian daripada Al-Quran. Dia tak biarkan macam tu saja. Dia ajar lagi bagaimana untuk memahami Al-Quran. Untuk faham Al-Quran, maka Allah Ta'ala bekalkan kepada kita. Sebut semalam, As-sama' wal-abasar wal-afidah. Telinga, pendengaran, mata, penglihatan dan juga hati. Tiga alat ini dah mencukupi untuk kita memahami Al-Bayan tadi, Al-Quran. Dan insyaAllah selesai dalam Siri yang pertama Allah Ta'ala bergerak Kepada cerita tentang alam ini Yang pertama ayat yang kelima Bismillahirrahmanirrahim Asyams As wal qamaru bihusban Maksudnya Dialah yang memastikan Peredaran matahari dan bulan Mengikut satu sistem peraturan Dan perhitungan yang unik Syamsu menjadikan siang Al-Qamaru tanda malam Siang dan malam Matahari dan bulan Mana planet-planet lain Semuanya itu bergerak di atas gerakan matahari Matahari menjadi ketua Ketua kelas Yang lain semua mengikut planet-planet lain Anak-anak kita belajar geografi Semua planet-planet lain mengikut pergerakan matahari Dan matahari ini bergerak lurus Fasyamsu tajri li mustaqarri la'a kita baca dalam surah Yasin Matahari itu bergerak dengan kelajuannya Laju bergerak dan planet lain mengejar matahari ini dengan keadaan bergerak mengelilingi matahari di samping itu dia berputar, eh, berputar untuk mewujudkan malam dan siang dan di situlah ada orbit-orbit masing-masing. Ini orang apa falak dia lebih mahirlah dalam bidang ini. Cuma disebut di sini matahari dan bulan. Kalau orang tak mahir pun dia nampak, oh itu matahari. Oh ini bulan. Bagaimana Allah Taala letakkan di sini bihusman? Husban ini dengan begitu tepat sekali tidak ada sikit pun lewat sekolah pun ada lewat juga tu lima minit, lima minit pula kita tunggu anak berdiri kat pagar ada yang masalah gosak, pancit tayang matahari tak pernah dia kata waktu syuruk dia 7.26, 7.26 lah syuruk dia dan orang boleh baca pula lima tahun kemudian, bilakah syuruknya matahari, dia boleh baca, ini pergerakan tepat yang Allah Ta'ala aturkan cahaya bergerak daripada matahari sampai ke bumi 8 minit dia tak pernah jaraknya lebih dengan kelajuan 30 ribu lebih kurang kilometer per second untuk kelajuan cahaya sampai ke bumi dalam tempoh 8 minit kita boleh nampak matahari 8 minit lagi sampailah cahaya matahari ke bumi itu telah ditetapkan oleh Allah dengan husban husban ni tepat tidak ada gangguan tidak ada apa siapa yang buat semua ini Allah mempamerkan rahmannya Allah Bayangkan kalau tidak ada matahari Apa berlaku pada alam ini Tak berlaku apa-apa Orang iskemo 6 bulan gelap 6 bulan terang benderang Tidur waktu siang Yang ini pula bekerja di waktu malam Kerana 6 bulan siang 6 bulan malam Peredaran matahari tadi Mewujudkan musim sejuk Musim panas Kita tak ada terasa sangat Fakul istiwa Kalau negara Eropah dan sebagainya Boleh nampak Baru saja pakai baju tebal Dah kena buka Masuk musim panas Musim luruh Lepas tu musim panas Kejap lagi musim bunga Lepas tu musim sejuk Berubah-ubah Berubah-ubah musim dia Kita Banyak sangat panas Matahari atas kepala Jadi khatul istiwa Tafsiran ayat lima Asyamsu wal qamaru husban Di antara lima Allah yang tersohor dan terpenting ialah adanya matahari dan bulan yang dicipta Allah. Kedua-duanya ini bergerak mengikut satu disiplin pergerakan, mengikut peraturan dan perhitungan yang sangat unik ianya di bawah takdir takdir Allah saja Allah nak tunjuk kehebatan Allah bukan urus lalu lintas bukan urusan traffic light bukan Allah Taala atur pergerakan siang dan malam bila berlaku saja malam semua binatang dia tunduk semua macam tutup lampu semua anak-anak tidur ini pun sama. Kalau kalau tutup saja semua akan senyap semua. Senyap sunyi. Bila naik saja matahari semua bersiul-siulan, berbunyi dan sebagainya. Dan kalau orang kaji betul-betul bagaimana waktu maghrib boleh tampak. Alam ini sentiasa ada waktu maghrib. Kejak Melaka, kejak kita, kejak lagi Perak, kejak lagi ada. Semua dia akan bergerak. Semua orang akan azan di seluruh ini dengan pergerakan waktu tadi ini orang falak lebih mahir lah tentang waktu cuma kita tengok anak bulan macam itu, itu pun orang yang kaji tentang anak bulan nampak kan tidak itu belajar dengan tepat ada berapa cuma dia buka sikit dia punya darjah dia untuk nampak anak bulan sebelum ni tak pernah nampak tengok tak pernah nampak pasal kita negara sentiasa hujan ada mendung awan negara Arab dan lain terang benderang jadi kita ada masalah. Nak tak nak kena rujuk kepada falak. Kerana falak dia tengok, oh anak bulan patut di sini. Tapi tidak kelihatan kerana mendung. Kedua-duanya ini beredar mereka perkiraan yang sangat unik. Sehingga peredaran keduanya tidak pernah bertembung di antara satu sama lain. Dan tidak pernah, tidak pernah pula terkendala peredaran mereka. Adalah ada gejala-gejala gerhana matahari, gerhana bulan itu nak menunjukkan fenomena Allah Taala Maha Kaya. Boleh bukan boleh ada macam tu, boleh ubah macam ni, boleh ubah macam ni. Sama dengan cipta manusia. Kita ingat ada lelaki, ada perempuan dapatlah anak. Ada juga yang tak dapat anak. Ada juga yang dapat semua lelaki, ada yang dapat semua perempuan. Allah Taala nak tunjuk, boleh tak aku jadi manusia tanpa ada perempuan? Jadikan manusia, boleh. Hawa tidak ada ibu datang daripada Adam alaihissalam Nabi Aisyah tidak ada bapa datang daripada ibu. Bermakna tanpa bapa pun Allah mampu cipta manusia. Tanpa ibu pun Allah Taala mampu cipta manusia. Tanpa ibu dan bapa Adam alaihissalam tidak ada ayah, tidak ada ibu. Bagaimana Allah telah cipta? Ini nak menunjukkan kekuasaan Allah atas segala-galanya. Firman Allah, Lashamsu yang bagi laha antudrikal qamar walal layu sabiqun bahar Wa kullum fi falaki yasbahun Semua itu beredar di atas orbitnya Berenang-renang di atas orbitnya Bagaimana kita nak tengok lampu ni pun ada ikatan dia Tidak ada ikat, tidak ada apa Macam mana letak satu bola api Dia boleh bergerak macam auto Dia boleh pergi bergerak ikut arah Sampai masa malam lah dia, sampai masa siang lah dia ada peredaran pula daripada pagi, tengah hari. Kalau pagi semanjang, kita pun rasa jemu. Laman lahannas, kata Imam Syafi'i. Laman lahannas min arabi wa min hajami. Kalau lah matahari itu tak bergerak, boring. Orang Arab pun boring, orang bukan Arab pun boring. Ada pergerakan petang dan begitu. Oh malam, kan kejap lagi subuh. Pagi, amin. فرمان الله لك فالق الاصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم سمو ايات سوره ياسين ذلك تقدير العزيز العليم Orang yang baca Yasin kalau dia itu dia baca 14 kali. Zalika taqdirul azizul alim. Zalika taqdirul azizul alim. Lepas tu mohonlah di atas takdir Allah yang akan kena bagi kita. Semoga-moga takdir itu memberikan apa, ke, apa permintaan menunaikan hajat kita di atas takdir Allah. Zalika taqdirul azizul alim. Kepentingan matahari dan bulan sebagai nikmat terbesar Allah kepada manusia Sebelum tadi nikmat terbesar Al-Quran Nikmat terbesar yang kedua Ciptaan manusia Nikmat terbesar yang ketiga Ialah diajar kepada kita Memahami Al-Quran Binatang tak boleh faham Dia tak ada sekolah Tak ada universiti Belum ada lagi universiti beruk Cikgu beruk Cikgu yang mengajar beruk Beruk tak boleh mengajar Tak ada beruk tak pernah buka Universiti lepas tu masuk Kena bayar yuran Pergi sekolah. Sekolah mana? Sekolah beruh. Hmm, tak ada. Graduate daripada sekolah beruk Tak ada. Beruh padahal berapa lama dah duduk di dunia ini. Tak faham. Dia tak boleh. Dia semua berdasarkan fitrah. Manusia tak. Lah. Daripada dulu tengok tak ada pakaian. Dah pakaian cantik Dulu tak ada bangunan. Dah sekarang dah ada bangunan. Kerana manusia ada akal boleh bergerak dan tamadun. Manusia madaniyun bintawak. Kata Ibn Khaldun. Manusia ini insanun madaniyun bintawak manusia dia boleh bertamadun dengan fitrah tabiat dia sendiri kerana matahari merupakan bintang yang terpenting pada kehidupan manusia dan hidup ini dulu Cina pernah nak buat matahari tiruan tak tahu macam mana terbakar apa dengan kepanasan darjah 5000 darjah celsius di dalam matahari itu kalau kita tengok dengan teleskop saya pernah tengok dulu warna dia oren dalam tu ada macam satu telalang sebesar bumi telala itu. Darjah yang warna hitam tu 2000 darjah Celsius. Tujuannya untuk mengimbangi kepanasan matahari 5000 darjah Celsius. Bola api dia bagi bola api. Macam mana Allah Taala tak begitu tinggi sampai kita pun terasa panasnya berapa jarak? kira lah 8 minit tu dengan 60 saat darat 60 minit, darat dengan 30 ribu ha, itulah jarak dia sampai tak boleh ukur dengan kilometer ukur dengan kelajuan cahaya 8 minit lah jaraknya 8 minit kelajuan cahaya dengan 29 ribu something kelajuan cahaya per second pergerakan kedua-dua cakrawala bulan dan matahari tadi akan mengikut perkiraan yang benar-benar unik dan tepat Orang Arab bertanya, kenapa bulan ni Sup, apa purnama kejap sabit, kejap membesar. Yas'alunaka 'anil ahillah. Qul hiya mabaqitu linnas. Cakaplah kepada mereka wahai Muhammad. Pergerakan bulan, bulan purnama, bulan kecil itu adalah untuk kamu buat perkiraan bulan bagi kamu. Bulan ini, bulan ini. Dan mewujudkan siang dan malam. Berdasarkan pergerakan ini manusia mengira waktu mereka dan menentukan bila waktu mereka berakhir itu pasal ada surah wal asri tak ada orang dia tak ada waktu Masing-masing semua ada waktu Saya terlepas daripada waktu Itu bahasa kita Sebenarnya Setiap orang ada masa Untuk diri sendiri Tak ada orang tak ada masa Duduk di alam ini mesti ada masa Maka keluarlah surah Wal asri Semua orang ada masa 24 jam Semua orang ada masa Saya tuan-tuan Orang yang ambil masa tak ada masa Semua ada perbagaan Dan bagaimana menggunakan 24 jam itu Watawa sawbil Wa Watawa sawbil sabri Iaitu bercakap perkara yang benar dan berpesan-pesan di atas kesamaran Gambarkanlah jika tiada matahari dan bulan. Ah, ha, kita cuba gambarkan. Kalau tiada matahari dan bulan. Begitulah kalau tiada Al-Quran dan purayannya. Imam Ghazali memberikan satu perumpamaan. Matahari itu bagaikan Al-Quran. Hati manusia itu bagaikan cermin. Bila mana hati orang beriman itu kena pada cahaya matahari, cermin itu akan berkilau, ber, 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 bersinar, malah kan? bersinar sangat. Gambaran itulah hati orang beriman bila dibaca padanya ayat Quran. Bila tengok saja ayat Quran pada hati orang beriman terus bersinar hati lah, dia. Itu kata Imam Ghazali. Tiada siang dan malam dan berhenti mati dan tiada aktiviti dalam hidup ini. Hayatilah nikmat Allah yang besar ini. Syukur ya Allah sebab orang terlebih syukur dia sembah matahari pula ada kumpulan manusia pergi sembah matahari ada yang sembah bulan pun ada ada yang sembah bintang pun ada zaman Nabi Ibrahim sembah bintang zaman sekarang ada yang sembah matahari pasal matahari naik awal katnya dia sembah dulu ada orang sembah kapal terbang pun ada dia tak pernah tengok besi boleh terbang eh, duduk tepi pantai dia tahu time kapal terbang lalu dia pun sembah kapal terbang ini eh, manusia sangat rugi sekali dan manusia tak boleh lari daripada beragama Dan mujur syukur kepada Allah Kita terpilih untuk berada di atas landasan yang betul Allah yang betul Al-Quran yang betul Dan apa yang kita buat itu betul Dengan diiringi dengan Nabi sebagai pemantau Nak tengok kita betul ke tidak apa Kalau sekolah ni dia panggil Nazir lah Nazir datang tengok oh betul dia bagi markah Rasulullah datang dia memberikan bimbingan kepada kita Dengan Al-Quran yang ada dalam ayat-ayat awal macam Rasulullah tak, tak hero, tak muncul. Tak. Rasulullah di belakang tabir mengaturkan pergerakan. Ini nak faham macam mana, ini nak faham macam mana. Bila pergi jumpa Rasulullah, Rasulullah ayat ni macam mana maksud dia? Dia tak tahu. Ya abda ya tabayyana lahum lahu lahumul lakum apa? Hatta ya tabayyana lahumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Makan dan minumlah kamu di bulan puasa sehingga kamu dapat bezakan benang putih dengan benang hitam. Dia ada dua benang, dia letak atas bantal, dia tidur. Tengok, eh tak boleh beza lagi, makan lagi. Lepas tu tengok, baru tidur, makan lagi. Bila dia keluar daripada kemah rumah dia, tengok, eh matahari dah naik. Jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah. Sampai bila kita boleh makan dan minum ni waktu sahur ni? Rasulullah baca Hatta ya tabayyan al-khaytul abiyadu minal khaytul aswadi minal fajr. Thumma atimu siyama ilan lain. Dia kata aku tak boleh beza benang putih benang hitam. Dia kata benang bukan benang tu, benang fajar. Dia kata innaka eh, la ba'idul qada. Kamu letak otak kat belakang ni ke? Kata kepala. Ke. Bahasa dia timat. Ada yang antara sahabat yang tak faham maksud ni apa sebenarnya maksud ni apa? Sampai ada sahabat yang kibar, saya nak umar, saya nak bakar. Saya nak umar sendiri wa faqihatan wa abba. Apa makna abba? Faqihah buah. Abba apa? Tak tahu abba itu. Sehinggalah satu hari dia dengar orang Badwi bergaduh, Berebut tentang satu makanan unta. Terkeluar daripada mulut dia perkataan Abba. Baru dia faham rupanya Abba ini sejenis makanan unta. Wa faqihata wa Abba mata'an lakum wa li'an'a nipuh untuk makanan kamu dan yang Abba ini untuk binatang ternakan. Ha, nampak sampai macam tu? Maka diutuskan Rasulullah untuk mengajar apa yang sebenarnya Al-Quran dan sebagainya. Apakah matlamat sebenar semuanya ini diciptakan langit, bumi, matahari, bulan, bintang yang bersifat ar-Rahman ini? Kemanakah semua aneka ciptaan Allah yang menghala tujuannya? Semuanya bermatlamat ibadah pada Allah. Kita baca ayat yang ke-6. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Wan najmu wasyajaru yasjudan. Sehingga semua ciptaannya termasuklah bintang-bintang dan pokok tumbuhan bermatlamatkan pengabdian sujud pada peraturannya. Wan Najmu ni makna dia bintang Tapi kalau ikut uh, Dia punya ayat ini Matahari dan bulan Ayat yang kedua ni bintang dan pokok Macam tak berapa masuk Maka ada ulama tafsir mengatakan Najmu itu ialah apa yang tumbuh daripada bumi Iaitu tumbuh-tumbuhan Yang tidak ada batang Iaitu melafta Manakala Syajaru ni pokok yang ada Yang ada teras batang dia Bermakna pokok yang melata dan pokok yang tegak. Semuanya sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pokok sujud ya tafayya'u zilalu an yami an yami ni wa shimal sujadan lillah. Rupanya pokok pun sujud kepada Allah. Bila pagi matahari naik, tengok bayangnya ke mana di situ dia sujud. Petang bayangnya sebelah sini di situlah dia sujud kepada Allah. Allah Taala nak bagi tahu pokok-pokok yang ada di bumi ini semua bertasbih kepada Allah walakin la tafqahuna tasbihahu tapi kamu tak faham bagaimana cara mereka bertasbih dengan siulan angin dengan aliran air dengan bunyian semua mereka ini kullum ya yasbahun ber, beristasbih kepada Allah subhanahu wa ta'ala walakin la tapi mereka oleh sebab itu kita kata kita duduk di bumi Allah dalam semua orang bersujud kepada Allah bertasbih kepada Allah Adakah patut kamu yang ada akal tak mahu bersujud kepada Allah bertasbih kepada Allah malulah binatang yang tak ada akal pun sujud pokok yang tak ada akal pun sujud ingat satu ketika yang Rasulullah membaca atas khutbah memang siap satu member daripada kayu yang pokok dulu tunggul kayu Rasulullah duduk situ tinggal tunggul kayu Naik membar baru lepak masa khutbah Dengar orang menangis Maka Rasulullah turun daripada membar kafah kibukan anti ma'i fil jannah Dia bunyi budak menangis Bayi menangis Dia kata cukup-cukup jangan menangis Kamu bersama saya dalam surga Tunggu kayu Ya Rasulullah pijak semasa baca khutbah Bila ada membar baru pokok tu sedih Seolah-olah tinggalkan dia Pinggirkan dia Menangis dia Rasulullah pernah satu hari berjalan dengan Sayyidina Ali, wahai Ali nak tengok pokok tu bagi salam pada aku. Saya dah kata, no. Pokok tu datang kepada dia. Assalamualaikum ya Rasulullah. Salam ke atas kamu ya Rasulullah. Batu, Rasulullah kenal. Batu-batu yang bagi salam pada Rasulullah. Bila Rasul lalu ke lorong ini, batu tu bagi salam kepada Rasul. Semua alam. Semua alam. Cuma kita tak faham. Semua binatang, burung dan semua. Oleh sebab itu pokok-pokok. Tak boleh kita potong sesuka hati. Patahkan dia tak boleh. Dia bertasbih kepada Allah. Kecuali lah yang mendatangkan nak jatuh atau rumah kasut itu cerita lain. Tapi kalau tak ada apa-apa jangan dia akan dia kerana dia bertasbih. Itu ingat satu ketika Rasul lalu dia ambil batang kurma acak di atas kubur ini. Dia kata pesakit atau eh, pesakit orang yang mati dalam kubur ini diringankan azab selagi mana pokok ini sedang bertasbih. Dan itu pasal kita ambil sunnah letaklah batang pokok di atas uh, kubur, eh, kubur yang kita pilih. Wan najmu wasyajaru yasjudan jadi kita terjemah wan najmu itu tumbuh-tumbuhan. Eh kalau tafsir di sini dia kata bintang. Dua-dua boleh. Tapi kita lebih banyak kepada wan najmu itu pokok yang melata wasyajaru pokok yang ada teras. Sesungguhnya semua ciptaan Allah itu adalah terikat antara satu sama lain. Ia terjadi di bawah satu ikatan iaitu pengabdian sujud kepada Allah. Semua pokok, semua binatang semua sujud kepada Allah Subhanahu kepada peraturan takdirnya kepada pencipta mereka sebagai contoh bintang-bintang yang berada di langit sana yang mewakili semua cakrawala di atas dan pokok-pokok yang mewakili bumi dan semua yang berada dengannya kecuali manusia dan jin nah, ha, ini dia walilum mahum tak ramai manusia ini bersyukur kepada Allah akan tunduk sujud mengabdikan diri pada Allah bagi manusia pula mereka diberi kebebasan untuk memilih sama ada mahu bersujud bersyukur atau menjadi kufur lihat saja apa ayat ini dalam surah An-Nahl awalam yarau ila ma khalaqallahu min shay şey, yatafayyahu dhilaluhu anil yamini was shamaili sujadan lillah wa hum dakhirun tidakkah mereka manusia dan jin meneliti melihat berfikir bahawa Segala yang telah diciptakan Allah itu termasuk semua pohon yang bergerak batang-batangnya ke kanan dan ke kiri ya tapaya condong ke kanan dan condong ke kiri pada waktu pagi dan pada petang hari sebagai sedang sujud pada Allah mengikut peraturan tertentu dan atas kerana Allah dengan kata merendahkan diri sujada lillah wa hum dakhirun mereka tertunduk tawaduk kepada Allah subhanahu wa taala tengok ya Allah ini semua Allah pun Allah Taala. Allah bertasbih kepada Allah. Itu yang sebut dalam surah Yusuf. Ya Allah, iman bersama waktu Allah Al Azizul Hakim. Semua, semua benda bertasbih. Batu, pasir, burung, semua. Kalau kita tak bertasbih, malu lah pada binatang-binatang. Yang kita guna, yang kita pajak, yang kita ambil makanan daripada binatang tersebut. Jadi manusia yang beriman akan terus sujud kepada Allah. Dan memilih Allah dan bersyukur padanya Kerana kita dah tahu Hakikat ciptaan kita Mesti berlandaskan kepada Al-Quran Itu pasal Al-Lam Al-Quran Khalaqal Irsan Mengajar kita Quran Untuk menjadikan manusia seperti itu Manusia datang, Quran dah ada Bukan Quran tak ada, manusia dah ada Oh sebelum Quran turun, ada kita Kita lain Hakikat wujud dan maya ini ke arah satu kesatuan yang membawa kepada ruh yang hidup bukan hanya bintang dan pokok yang bergerak-gerak menggambarkan sujudnya pada mereka kepada Allah tapi meliputi semua ciptaan Allah yang bergerak yang membawa arti sujud kepada penentuan takdir Allah semua ciptaan ini mempunyai matlamat yang satu yaitu sujud kepada pencipta yang bertasbih bertasbih memuji dan memuji Allah Subhanahu wa taala itu pasal hebat sangat sujud dalam kita solat. Sujud adalah tempat yang paling rapat kita dengan Allah. Wasjud wa qatarib kita baca dalam surah Iqra. Bila mana Abu Jahal kalau aku tengok Muhammad sujud di tepi Kaabah, nak aku pijak-pijakkan kepalanya. Dengar benda itu kepada Rasulullah. Bila Rasulullah berada di tepi Kaabah, Rasul sujud pada Allah. Bila dia nak pergi pijak, rupanya ada dua ekor singa menanti untuk menerkam Kara Abu Jahal dia undur ke belakang dengan muka dia pucat. Kawan-kawan tanya, apa sal Abu Hakam? Tadi nak nampak macam samseng nak pijak kepala Muhammad, pergi nak pijak. Oh, oh. Kamu tak tahu kiri dan kanan ada dua ekor singa sedang menanti untuk menyekap kara Abu. Maka Allah Taala kata ya Rasulullah, jangan peduli Abu Jahal. Wasjud wa ketarib sujud dan mari hampir kepada iktaraba. Iktaraba ni bergerak. Macam mana nak bergerak? Kita sujud, seolah-olah kita bergerak rohani kita pergi kepada Allah lah dengan masa sujud oleh sebab itulah kita banyakkan sujud kepada Allah ada masa-masa ambil masa sujudlah kepada Allah kurang-kurangnya sujud syukur pun ada hebat syukur syukur kepada Allah orang orang apa sang-sang dikaji balilah waktu dengan kita sujud itu ada darah masuk ke kepala yang tak pernah sampai ketika kita dalam keadaan lain kecuali dalam keadaan sujud itu orang sang, -sang dia kaji dalam solat dan puasa kaji puasa bagaimana puasa itu boleh menyehatkan badan rupanya badan kita ni ada lemak-lemak yang perlu dibakar bila tak ada makanan rupanya dia makan lemak-lemak tadi akhirnya orang berpuasa tu jadi sehat ini semua kajian doktor dan orang bayar ni lah orang sains yusabbihu ma yusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard wa ma fi wa man fihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura dalam surah isra yusabbihu yusabbihu lahu samawati was-sab' maka langit tujuh bertasbih kepada Allah termasuklah bumi wal ardu wa man fiihinna apa yang ada di antara bumi itu Wa in min syai'in tidak ada satu pun yang tidak bertasbih, bertahmid kepada Allah. Walakin la tafqahu la tasbihahu tetapi kamu tak sedar bagaimana cara mereka bertasbih. Innahu kana haliman ghafura. Sama juga dengan surah An-Nur. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardh wa at safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihaha wallahu alimun bima yaf'alun surah an-nur tidak akan kamu tengok semua yang ada di langit dan di bumi bertasbih contohnya burung yang sedang berterbang wa at safatin membuka sayapnya rupanya dia sedang bertasbih itu bahasa buruh bersiu-siu rupanya dia bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullun qad alima salatahu wa tasbih. Semua tahu cara mereka bertasbih bersolat macam mana. Wallahu alimun bima yaf'al. Jika kita meneliti hakikat ini iaitu tentang ibadah dan sujudnya makhluk pada Allah, maka kita akan sedar bahawa semua di kita ini diciptakan Allah beribadah untuknya. Semuanya sujud kepadanya. Dan satu matlamat iaitu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pula dengan manusia? Ini sajalah tanda soal. Bagaimana pula dengan manusia dan jin? Adakah mereka semua menjadikan matlamat ini sebagai pegangan mereka? Was sama ayat berikutnya insyaallah kita akan sambung nanti. Was sama arfa'aha wa wada'al mizan. Alla tatawaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisth wala tukhsirul mizan ayat ke-7 dan ke-9 insya-Allah kita kupas lagi bagaimana manusia yang telah diamanahkan menjaga alam ini dan Allah Taala kait dengan satu benda iaitu bernama mizan mizanin matadacin timbangan dan timbangannya menunjukkan keadilan manusia kamu duduk di bumi ini Jangan buat kezaliman Buatkan satu benda yang adil Supaya semua alam ini boleh hidup berkongsi dengan kamu Semua tidak pernah Binatang tak pernah makan bukan makanan dia Ikan pun sama Dia ada ikan bandaran, Ikan apa Ikan menyambar Masing-masing ada Sama juga dengan binatang Gajah tak makan binatang Makanan kancil Kancil kijang makan makanan dia Masing-masing Eh tiba masyarakat manusia Dan nah, lain dia punya dia makan, orang punya pun dia makan. Maka itu pasal Allah Ta'ala. Datang satu sistem. Mizan itu satu sistem untuk kita hidup bersama-sama, beraman damai. Jika kembali kepada Al-Quran, balik kepada Islam, insya Allah kita akan hidup dengan aman dan damai. Itulah saja yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Yang baik itu datang dari ya Allah. Lemah dan kuat untuk kelemahan saya. Aku lakul lihada wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.